सब्सक्राइब खा बो आर ए एम ब्लॉग्स एंड मूवीज को आरो उआ खंथिरों लकबाखो स्टेप बो गुतल वीडियो को नोटिफिकेशन मनसवे नीना गत्ता Pin ba tadi baca? Aksan dua bata. Pin aku kain lagi pun. Hello. Nada baru sa? Oh, suka nak masuk, suka nak masuk. Tunggu. Siapa aku pun? Pun yang masuk. Tunggu suka lagi siapa pun tu. Ya, ha. Ini kita tadi baru baru kerja ni ya. Aiy, masuk pun. Aiy, masuk. Aksan aku di bawah. Oh ya, ya mah. Ayah, saya asmi jok sena bersena. Ma dasin ha, ibarat na. Ni ko dasin saksi jok saksan arat ti dong jok. Nen mantra na ko kajok manja nak na mana. Long pin aku kanjua jok na, short pin aku kani. Long pin nama dong jok. Ma dah kalah. Usang itu nanti mana. Asal kena bening. Asal kita. Ah. Sakit ni mana sebab lagi ende? Ada hati ni. Eh, nunggu nanti nak kau nama? Nama nak punya. Tapi nak kau punya nama. Kata ibu kau lagi lah. Ada ibu di, nama dia apa? Ket. Ibu kau lagi lah. Kau cukup ni bide. Ibu nak paham pasal mana? Eh, bagian apa? Macam apa je? Bawa orang. Bangi wajib. Bawa orang melayan tak? Ya. Mana rumah? Kamu tu. Ayah jarak tu ber. Cepat kau nunggu ni. Mak jalan lagi tu dia nak jok, yang gue susun sekarang. Ayah, kau nak min tu dia cuti mau ide. Ken, nanti kena ramu bersalur. Ya, cuma sekarang kau mainan kau kan? Hello. Ayah ada duduk saksi ni anak kena deh, ha? Am, takut dia yang nampak. Panu barang dongsu dah, apa yang nak kena deh? At panu barang amat tanggung sarung nak. Ayah apa saksi ni anak kena pak? Deh, takut deh. Deh, am deh ibu bapa. Kini je bapa, wajib bapa. Cepat nama cuma. Wajib nama. Jangan tadi saya. Kenapa? Kini dia kenapa pergi deh? Semasa nama orang bapa. Nombor guna yang bukan aja. Ayah, nombor guna yang ada pah kon. Nombor ada nama orang bujang tua. Tiup deh. Kini ibu bapa kena. Kena jadi. Ambil. Ma. Kau ni sungguh ni, kau ni sungguh ni. Cok, kau ni kau muda kan? Kau ni lucu. Oh, bagus bagus jadi ya. Cuma ni ada kena dari mana? Kita kamu. Ayo, Mam kena saksan dia juga anak dia. Ish, acuh itu kan biar pun ada mana tujuh deh. Baru ini dia nak semua. Hai, macam mana? Si nam kalau bapak kamu? Mana? Ya, biar pun macam acuh nanti nama nama saksan dia. Hai, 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 cakap. Hai, si mana jira kadia mu? Kenapa kena ni? Kenapa kena ni? Hai, biar pun. Hai, acuh nanti nama saksan dia. Hai, macam mana? Ayo, kini juga ada tak? Ya, nombor jahat pulang kau tu gigi rujuk ni, ada gigi yang kan, ada bangun mungkin gigi. Kan, gigi rek.
특히한 종목 저 종아. 양나무 남자 등기는 기는 눈물 난 빨. 등기단 내가 신신위 눈물 봤다. 두 공화봉조 가 어반한 쪽 아로나 진짜 신우가. 칙칙 눈물 칙칙. 지나봐 긴족 받기 시끈. 가 어반한 하다 쪽. 낙낙 비약과 그랬구나. 만나 위구나만. 낙낙큰 책치마 말아. 아니네. 기엔나 낭 말이 좀 가르다. 칠레님은. 야, 알았다디 뭐? 안구베. 아? 왜두 개베? 반우. 아싸코. 그럼 같이 빼줬구나. 그럼. 네. 자락금은 팽이. 지금 미치라고 묵채면 네가 낙동아. 왜 낙만아? 야, 말아 우리. 아니, 나는 묵채자 묵채를 꺼내려 안 하. 신랑 군스카가 바쁘스카 닥브리야 봐. 나 양아 닥브리야 봐. 아니 그무시 조금 안 치는 돌아 가는 거네. 우리 미치게 나나 바쁘스카 할래. 니 그래. 아니요. 빠. 니가 전에 야근 했다네. 야 왜 나가 조금만. 그래. 아 다음 카운 한번 닥 조금만 기내 봐 기내 박셔. 니 잡아 줄게. 엄마 잡아 줄까? 나. 자족 방아 돼 다시. 아니 야 아래 니 득주라 눈물 안고 봐. 닥브리 양이 남는 거 닥브랑 뭐 지치세 닥까지 봐 그래. 我这个样子，你知道吗？你知道吗？我这一边没给人过几句，我还是把他叫过来，拿些啥给你那个些，不你得俺是把他叫过来，没给人送过几句，我就。慢点，苦卡个叫白人家干的活，可得。当苦了，还没敢干不干那个的。你们是在里面想啷个做嘛？哪个啥没得给东干嘛？为么？哎，啥啷个苦呀嘛？没吃苦呀吧？ 我们是在里面想啷个做嘛？哪个说没得给东西嘛？为什么？哎，啥啷个苦呀嘛？米吃苦呀吧？对嘛？难当过事吧？哎，农作。阿爹那送啥给你？那不得是老板打工呗？那送那的。是咱们家不是那的？我爹。哎，是老板打工的些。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 我爹。哎，是老板打
你这还盘盘吗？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 你这还盘盘吗